Paling senang, tuan-tuan tengok kita berada pada bulan Rejab. Tengok dah Imam Ibn Hajar sebut mengenai bulan Rejab. Sebagaimana Imam Ibn Hajar berbicara mengenai Bani Tamim. Kan baru ni kan? Orang kita dah bergaduh Bani Tamim bah? Tanah Melayu kan? Saya kata tak, saya mengajak Telekom. Saya kata ni Telekom Malaysia bukan tanah Melayu. Bani Tamim mai daripada apa nak? Arab. Bani Tamim mai daripada mana? Tanah Melayu. Kalau tengok Ibn Hajar sebut dengan jelas Bani Tamim ni daripada mana. Melayu ni tak ada kena-mengena dengan Bani Tamim. Melayu ni ada kicap Tamimnya. Daripada dulu sampai lah ni. Nampak tak? Dia sebut apa dia? Tuan-tuan tengok satu pun hadis Nabi SAW tidak ada yang sahih yang boleh kita kaitkan dengan bulan Rejab. Cuma bulan ni, bulan ini dikenali dengan bulan haram. Itu sahaja. Bulan Rejab, Muharram, Zulqa'idah, Zulhijjah, bulan ni bulan haram. Bulan haram maksudnya bulan ni daripada zaman jahiliah tak dibenarkan perang sampailah umat Islam sendiri tak boleh perang. Jadi Nabi SAW guna bulan ni untuk apa? Untuk Nabi perbanyakkan ibadat. Apa ibadat yang Nabi perbanyakkan? Nabi banyakkan puasa pada bulan ni. Konsep dia, kalau Nabi SAW tak outstation, Nabi akan puasa. Itu konsep dia. Bulan Rejab, Nabi tak keluar perang. Sebab tak boleh keluar perang. Nabi isi dengan banyak puasa. Kita out, in pun kita tak puasa. Nabi ni kalau tak outstation, Nabi banyak puasa. Puasa apa yang Nabi buat? Dengan jelas, puasa yang tidak dikhususkan pada mana-mana bulan. Tuan-tuan tak boleh puasa 6 pada bulan ni. Kita tak boleh puasa dengan puasa 9-10 Muharram pada bulan ni. Kita tak boleh puasa pada bulan ni dengan puasa yang dipanggil dengan puasa Hari Arafah. Yang kita boleh puasa, kita nak perbanyakkan puasa yang tidak dikhususkan pada mana-mana bulan. Antaranya bulan ni kita boleh puasa Isnin dan Khamis. Ni orang mengaji sunnah pun tak buat. Kita duk mengaji pun tak buat. Kita ni bab balai orang memang dahsyat lah. Tapi kita pun tak buat. Balai orang ni dahsyat. Ni semua depan ni semua ahli majlis fatwa. Nak kata apa? Dia masuk Facebook tu memang orang like gila-gila punya. Nak alip. Ni tak kata kat hang lah. Selebriti Facebook. Hang jangan ada buat itu ikam. Tak kata kat hang pun. Kontrol lah sikit. Captain saya tahu memang perangai macam tu. Tengok muka pun jahat. Nampak tak? Ikam main kacau tu yang buat. Kita cerita apa ni? Puasa Isnin Khamis. Nak top up sikit lagi. Kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani nak top up sikit lagi. Puasa hari putih. 13, 14, 15 bulan. Bulan Islam. Tambah sikit lagi. Inna ahabba siyam ilallah. Siyamu Daud. Kana yasumu yauman wa yuftir. Ni kita tak buat tuan. Kita duk balai orang ni tak buat. Kita kira balai orang kita tak buat. Banyakkan puasa-puasa Nabi Allah Daud AS. Kana yasumu yauman wa yuftir yauman. Nabi Allah duk puasa sehari, buka sehari. Puasa sehari, buka sehari. Puasa sehari, buka sehari. Puasa sehari, buka sehari. Ini Nabi Allah Daud AS. Daud kita, buka sehari, buka sehari. Buka sehari, buka sehari. Daud kita ni dia puasa bulan Ramadan ni. Itu beza Nabi Allah Daud dengan Daud AS. Atau ke Nabi Allah. Saya masa duk Yaman, duk Pakistan tu. Bilik kami ada 6 orang. 6 orang. Satu student daripada Rusia mai masjid. Kita duduk makan, kita ajak dia makan. Dia kata, wallah ini soim demi Allah aku puasa. Kita tanya, puasa apa? Hari ni hari Isnin pun tak, Khamis pun tak. Demi Allah dia kata, aku puasa, puasa Nabi Allah Daud. Tuan-tuan, budak umur 18 tahun, puasa Nabi Allah Daud. Dahsyat tak? Dahsyat. Tanya, subhanallah, lama mana dah puasa Nabi Allah Daud ni? Baru start hari ni. Dajjal. Dia perkenal kita hidup-hidup. Baru start hari ni. Kita duk ingat dia puasa lama dah. Dia baru start hari ni. Tu bukan Nabi Allah Daud. Tu Daud lah, geng. Nampak tak? Ini yang Nabi buat. Sebab apa? Bila masuk bulan Rejab, selain daripada hadis yang tuan-tuan duk dapat tu, hadis maudhu, kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, dia main hadis Rejab bulan Allah. Ni ustaz-ustaz duk main cerita ni. Rejab bulan Allah, dia mai Syakban bulan Nabi, Ramadan bulan umat Nabi, ada sambungan daripada maudhu' yang lain, dia mai suruh kita pi puasa 3 bulan berturut-turut. Ada tak orang tua-tua dok buat benda ni? Ada.
Ada. Dia dok buat 3 bulan berturut-turut. Saya pernah ceramah di Ipoh tajuk ni. Dia panggil Rejab bulan Allah, Syaban bulan Nabi, Ramadan bulan umat Nabi. Dia suruh kita ceramah bab ni. Kita pi sejam setengah ceramah bab ni. Semua dok jegi tengok. Tak mau tanya soalan lah sebab malam tu ada nasi arak. Kita buka soal jawab, tak mau tanya. Tu masa makan tu, Allahu Akbar. Dia kata kat kita sampai tak lalu makan. Ni dia ni daripada mana apa panggil main ceramah ni. Dengki kat kita, kita tak puasa. Pasal tu badan ni tu, masa tu lah. Dan ni lah masa tu. Ni duk dengar ni, ingat lagi kapten duk kupai pisang, duk makan kulit, duk buang pisang. Duk geram. Ada dia puasa 3 bulan. Dia kata, adakah ini salah? Kita kata salah kena bercanggah dengan sunnah Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Pertama sebab hadis itu adalah hadis palsu. Kedua, kita buka kitab Imam Syafi'i, kitab Al-Umm. Imam Syafi'i tulis. Kita buka kitab apa lagi? Mu'tamad fil fiqh Syafi'i. Kita buka kitab Umdatul Ahkam. Ingat tak saya mengajar Umdatul Ahkam dekat masjid apa? Sungai Gelorok. Yang batu bang yang kita bawa buku tu kan? Ingat tak? Ya Wahab tak bayar-bayar lagi buku tu, ingat tak? Belum ingat lagi, ya Wahab tak bayar lagi buku tu, ha? Jangan buat lupa awak tak. Dia buat tengok dia tengok tak. Buka buku tu, ada bab siamu tatawwu', bab puasa-puasa sunat. Allah Imam Syafi'i dia bawa mai puasa 6, dia bawa dalil. Dia mai puasa Isnin Khamis, dia bawa dalil. Dia mai puasa sebulan 3 hari, dia bawa dalil. Nah, dia mai puasa hari Arafah, dia bawa dalil. Dia mai puasa buka, sehari puasa, sehari buka, dia bawa mai dalil. Bawa mai puasa apa dia? Puasa 9, 10 Muharram, dalil. Puasa 3 bulan berturut-turut ni, dalam kitab Syafi'i tak ada bab. Muka surat pun tak ada. Dua. Ketiga, bercanggah pula dengan hadis sahih. Aisyah kata bahawa Allah ma raaitun nabi sallallahu alaihi wasallam istikmal siyam syahrul qat illa fi ramadan. Aisyah kata demi Allah aku tak pernah tengok nabi puasa sebulan penuh kecuali pada bulan Ramadan. Bulan Rejab nabi banyak puasa. Puasa sebulan penuh dengan banyak puasa lain. Lain, sangat lain tuan-tuan sekalian. Nampak tak? Tak apalah. Pertama hadis itu palsu. Lepas tu dia mai bulan-bulan Syaban dia balas lagi sebulan. Bulan Syaban memang kita kena akur. Nabi banyak puasa pada bulan Syaban. Kerana apa? Kerana kata Imam Syaukani dalam kitab dia Nailul Autar, kebanyakan isteri Nabi mengqadha puasa pada bulan Syaban. Dia agak sedikit berselisih dengan pendapat Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan. Kerana Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan menyebut man sama Ramadan ay hunaka bima'na man sama Ramadan siyaman kamila. Siapa yang puasa bulan Ramadan, dia mesti kena puasa sebulan penuh. Yang mana belum qadha mesti qadha. Mesti kena qadha. Baru dia boleh puasa sunat. Imam Syaukani sebut isteri Nabi fastabiqul khairat, orang yang berlumba-lumba buat kebaikan, kebajikan. Depa puasa dulu dengan puasa sunat, kemudian depa puasa qadha pada bulan Syaban. Masing-masing mempunyai hujah. Batu tak salah kalau seorang muslimah dia nak puasa sunat dulu. Dia nak lewatkan qadha sampai bulan Syaban. Dia kata dia nak ikut isteri Nabi. Yang tua nak ikut boleh, lain tak mau ikut yang tua. Dia kata saya nak puasa qadha pada bulan Syaban ni isteri Nabi buat. Tak apa. Tapi kalau dia nak qadha dulu baru puasa sunat pun terbaik. Tapi kena ikut syarat daripada Imam Syaukani. Dia nak puasa dulu puasa sunat, nak lewat qadha, bagi tahu pada suami dia. Ada 10 hari dia tak boleh puasa. Suami dia tanya, yang puasa qadha dulu baru puasa sunat. Ni bang, Imam Syaukani sebut dalam kitab dia. Diam terus lelaki dia. Tak cakap apa terus. Puasa not 10 hari. Apa-apa berlaku kepada isteri dia? Isteri kita tak boleh puasa 10 hari. Dia bagi tahu kita, dia tak boleh puasa 10 hari, kita note. Katalah sebelum daripada dia sempat qadha puasa, isteri kita meninggal. Bukan isteri kita lah, isteri tuan-tuan. Minta maaf dah. Saya muda lagi nampak dah. Jadi kita boleh praktikakan hadis Tirmizi, siapa yang mati ada meninggalkan puasa dan kita tahu, kita boleh berpuasa qadha untuk dia. Clear? Saya kenal soalan ni baru ni, Abang Zal. Dia mai kuliah, kita baca bab ni. Dia tahu ustaz, dia tahu. Isteri saya, saya duk pesan kat dia bulan Ramadan baru ni, lepas Ramadan hang qadha dulu baru hang puasa sunat. Dia kata tak mau.
saya nak puasa sunat, lo bawa qadha. Dia bawa kata-kata Syaukani semua. Meninggal dunia ustaz. Baru ni meninggal dunia, sakit kanser. Tak sempat qadha. Saya nak buat apa? Saya kata abang, abang boleh praktika hadis Tirmizi, boleh puasa kat dia. Tentu-tentu dia jawab apa? Saya nak puasa kat dia, puasa saya pun saya tak qadha lagi. Dajjal semua nampak dah. Kalau saya qadha kat dia, siapa nak qadha puasa saya? Ipi balai lah kuliah macam itu. Tak apa, relax lah. Kalau abang tak mau qadha, abang boleh pergi ke step kedua, kata Imam Syaukani. Boleh bayar fidyah. Sehari bagi makan seorang miskin, 10 hari, 10 orang miskin. Kita ada KL. Kita kata, korang-korang bagi makan sehari seorang miskin, 10 ringgit. 10 hari, 100. 100, dia kata, ustaz tak tahu kan, makan modal. Tu, laki macam ni pun ada. Saya kata, kalau itu tak apalah. Abang qadha puasa kat dia, habis tu. Tak apa, saya qadha. Abang ni paling best. Saya nak qadha puasa kat dia, ustaz. Saya nak niat macam mana. Yang ni best lah. Yang ni memang best lah. Cita abang, Nabi duk sana, innamal a'malu biniat. Setiap benda yang kita buat berdasarkan niat. Saya tak mau. Saya mau lafaz niat dia. Saya pun layan lah. Abang mau bahasa Melayu ke bahasa Arab? Dia tanya, mana yang mudah? Dia memang kena. Saya tanya, yang mudah bahasa Melayu. Siap-siap. Dia pun ambil pen nak tulis. Saya kata, sahaja aku qadha puasa esok hari untuk arwah isteri aku. Baru ni aku duk pesan kat dia suruh qadha, dia tak mau qadha, dia ketegak. Lepas tu dia tak sempat qadha, aku juga jadi mangsa kena puasa kat dia kerana Allah. Eh, biar betul dia tak? Dah hang tanya, orang jawab tak mengaku. Jadi apa kena mengena dengan Nabi, isteri Nabi yang qadha? Dia sebut Nabi juga banyak puasa kerana sokongan moral. Nabi sokongan moral. Nabi ni bukan perangai macam kita. Dia tak puasa sunat, isteri dia puasa fardu, dia pergi tangkap gambar, dia dah masuk Facebook. Macam ikam dah buat itulah. Nabi, sahabat-sahabat, tak ada macam ni. Nabi sokongan moral. Nabi balik nak makan macam kita. Tengok tak ada makanan, empat tak buat sarapan lagi ke? Kami qadha. Izan. Dalam hadis Muslim kata Nabi, izan. Kalau macam tu. Izan, kalau macam tu. Aku puasa sekali dengan apa. Kalau hari tu hari Isnin, hari Isnin. Kalau hari Khamis, hari Khamis. Tu Nabi SAW. Balik-balik tengok tak ada sarapan. Apa tak buat sarapan ke? Kami qadha. Izan, kalau macam tu. Kalau begitu, aku qadha sekali dengan apa. Aku puasa sunat sekali dengan apa. Clear? Kita ada buat itu tak? Balik-balik. Eh, hang tak buat sarapan ke? Tak ada nampak hari ni kami qadha. Izan. Dia pun bahasa Arab ke? Izan. Aku perkenal banjir kat kedai mamak. Hang memang jauh dengan Nabi SAW. Jadi, mana nak sebutnya? Tuan-tuan tengok lah. Perkataan Nabi SAW kalau betul-betul sahih, memang confirm daripada Nabi SAW, kita boleh kaitkan itu sebagai hadis. Tapi kalau benda itu tidak sahih, samar-samar, tuan-tuan kena ingat, Ustaz Abdul Hakim Amir Abdad, dia buat satu kajian hadis palsu yang orang Syiah buat saja, jumlah dia 200 ribu. Lebih. Yang orang Syiah buat saja. Dan kalau tuan-tuan ambil memorandum, saya ingat Ustaz Ali pernah bawa sini kot, memorandum yang Syiah tulis kepada Sultan Mizan, tuan-tuan cek 15 benda tu, semua orang Melayu duk buat. Semua. Semua tu kita buat. Sampailah apa dia, baru ni saya sebut, apa dia, bubuk apa? Bubuk merah. Bubuk merah tu, Melayu panggil apa? Bubuk Asyura tu. Nabi suruh kita puasa 9, 10 Muharram. Orang kita tak kalut puasa. Dia dah kalut dah buat apa? Bubuk Asyura. Dan Nabi suruh puasa. Cuba tengok dalam kitab Al-Kahfi. Memang apa yang disebut oleh Syiah, memang betul. Orang Iran dok buat benda ni 10 Muharram. Saya duduk Pakistan 8 tahun. Orang Pakistan Syiah dok buat benda ni 10 Muharram. Mai tempat kita, Nabi suruh puasa. Tak kalut puasa dok buat apa? Bubuk Asyura. Tapi kita tahu lah orang Melayu kita, dia buat bubuk Asyura, dia tak pernah ingat pun nak ikut, dia tak pernah niat pun ikut Syiah. Orang duk buat dah. Orang dulu duk buat dah. Orang dulu ni baca hadis Bukhari lah. Orang dulu duk buat dah. Kalau nak buat jugalah. Kalau boleh jangan buat terus.